QnA. Director kita bersama kami iaitu Encik Syahmi Norsan. Hai, hello. Uh, Selamat malam. Thank you semua yang sudi menonton filem pendek saya tadi. Dan sudi juga kepada Wayang Ampas sebab invite untuk adakan sesi tayangan pendek macam ni. Kita terima kasih juga dekat Syahmi sebab bagi kita orang tayangkan filem Rahsia ni lah. Sebab ni kira agak eksklusif juga dapat tengok filem Rahsia ni. Lepas menang BMW daripada BMW semua kan. Soalan sikit pada saya is like macam mana sebab kita orang tahu dapat ini daripada berdasarkan orang asli Mameri tu. Tapi how yang dapat idea, macam mana dapat idea yang fully untuk ambil short film ni, untuk buat short film? Okay, so basically back in, tak ingat lah, few years back lah, ada sebelum shoot Fasa pun actually ada buat satu projek dengan short doku with Yahoo Singapore lah. So shooting pasal orang asli Mahmeri and how diorang ni ditelan oleh permodenan lah, sort of macam tu lah, and how diorang tanah-tanah diorang yang hilang lah. So from there, bila kenal ada satu mask maker ni, saya dah lupa nama dia, tapi dia quite popular lah. So and I think dia the only one yang kalau pergi dia punya workshop, dia je dia yang tak jual dia punya topeng-topeng semua tu, yang masih macam nak kekalkan diorang punya Tradisi. budaya lah. Yes, tradisi budaya. So from there lah ada like macam terinspirasi daripada perjuangan face maker tu sendiri lah, mask maker tu sendiri lah. So and then bila menang BMW ni, dapat the grant 80k tu, rasa macam nak buat, I don't know, tak adalah benda, maybe bukan benda yang baru, tapi untuk aku sendiri masa tu rasanya something yang new untuk aku and nak challenge diri at the same time lah. So macam bila buat Rahsia ni, bila tulis tu pun memang dah agree to go this direction yang macam okay, let's do this kind of storytelling yang narrative, visual storytelling, narrative yang style macam ni, and kita orang sedar yang it's gonna be a big challenge for us, but at the same time tak apa, benda ni macam at the end of the day it's apa orang kata, we want to learn from this project lah, and to grow from there. So yeah. Nak tanya pasal Mahmeri tu, like macam mana boleh macam, sebab kita tahu shoot pada shoot Yahoo tu, and then apa yang membuat yang nak shoot pasal Mahmeri, orang asli Mahmeri ni sebenarnya? Tak tahu, dia ada macam satu hook yang macam bila aku pergi travel luar kan, macam aku suka culture punya benda lah. Personally, it's my thing lah. Macam aku suka culture yang bukan tak ada kat sini, tapi kat luar diorang, especially in dekat Indonesia, diorang like appreciate what they have lah. So I think bila kat sini aku rasa macam I'm trying to do the same thing juga, benda yang cerita-cerita yang maybe daripada diorang ni tak ada orang buat filem lagi ke whatever, yang macam satu perjuangan yang macam like satu perjuangan bangsa yang makin lama makin, not to say pupus, tapi makin lama they own roots pun sendiri macam dah tinggalkan. Dah tinggalkan. Bila even masa kita orang pergi buat research apa semua pun, macam diorang ada a few kampung tau dekat area Selangor. Kebanyakannya diorang memang pesisir pantai lah, which diorang ni memang orang laut sebenarnya. So macam belah apa tu dekat Kelang tu, Pulau Keri tu, they are still strong lah with they practice tau. Tapi macam bila kita orang pergi dekat belah Tanjung Sepat tu, macam diorang dah tak follow sangat. Diorang anggap benda ni dah jadi macam satu macam persembahan seni je, bukan satu macam apalah, diorang adalah puja pantai apa semua tu kan. So
So diorang ada banyak konflik not just the young generation, even the elder generation pun ada dah macam sort of macam ada ada dah peluk agama lain, diorang dah macam tinggalkan all these practices lah yang nenek moyang diorang buat tu, which I think it's unique lah untuk me as a Malaysian, like to preserve this kind of thing lah. So ada that calling macam terpanggil lah untuk buat benda tu. So yeah. So, sebelum saya teruskan ke soalan seterusnya, kalau minta benaran kami buka kamera boleh ke? Alamak, tak boleh lah. Okey, tak Dalam boleh, tak bilik apa. kat rumah je. Sorry. Okey, Tak tak apa, ready, tak tak apa. ready. Okey, tak apa, tak apa. Tapi macam bila tengok ni pun, saya macam dapat interested juga lah dengan orang asli Mary ni sebab, ada lah juga, kat Malaysia bukannya tak ada, tapi ada je orang buat filem pasal macam ni, tapi kira menarik juga lah, macam Syahmi sendiri buat short filem pasal ni. So, macam bila kita cakap pasal comfort zone semua tu, macam apa yang menyebabkan rahsia ni yang keluar daripada comfort zone Syahmi sebenarnya? Okay, yang paling mencabar sebenarnya ialah untuk bercerita tanpa dialog lah sebenarnya. Itu yang sangat mencabar, and I think that is rasanya itu basic storytelling yang I don't know lah, but for me saya tak pandai. Jadi saya rasa macam okay, nak try benda ni, nak buat benda ni, visual storytelling betul-betul yang macam masa tulis skrip pun kita orang macam tengok macam okay, ada I think around 13 scene kot, 13 14 scene macam tu lah. So yang macam satu scene je yang memang ada dialog. So itu dialog pun tak adalah, dialog tu pun bila kita orang tulis pun kita orang try lagi untuk satakan the permainan scene tu. So yeah, it's like macam diorang cakap apa, show don't tell apa semua tu kan. So that's the practice yang paling nak try buat lah kat dalam ni, yang macam okay, every frame yang kita nak set tu ke apa ke, shots ke, the blocking, and then the dialogue ke, the everything semua tu kita try nak belajar yang how this semua benda, these elements of storytelling ni to what is called what you call it, macam how in everything in one frame tu macam can Ada compromise story each dia lah. other. Yes, can Hmm. complete each other kan. Hmm. So benda tu yang macam kita orang semua nak try to achieve. And me personally lah memang macam okay, we want to try to achieve this. And kita orang dah memang ada rasa macam okay, maybe orang first time tengok, maybe most people takkan, maybe ada orang takkan faham, ada orang akan ada come up with dia orang punya teori sendiri, which interesting lah kan benda tu. So I think yeah, that's what we wanted to achieve lah. That's our objective lah in this. So, tak tahulah jadi ke tak tahu, but in a way bila dah habis, bila dah buat, macam orang cakap kalau kita ni belajar teori je, like kalau kita tak langgar masuk lubang tu sendiri, kita tak akan rasa kan. So bila dah rasa langgar masuk lubang, masuk gaung tu sendiri, baru kita macam okay, next time maybe we can do, not, it's not going to be perfect, but I think we can do better next time. So that's what we wanted to achieve lah from Rahasia ni. Saya bila So yeah. tengok baik, bila tengok rahsia ni pun for the first time macam rasanya start scene memang tak banyak dialog kan. So memang rasanya start scene ada teori, ada conclusion sendiri lah macam ni. So bagi saya dapat lah benda tu. Bagi saya dapat apa yang visual storytelling tu. And dia tak dapat sampai ke jalan cerita juga, dah dapat juga bagi meaning tersendiri lah bagi saya. Macam scene bapa dengan anak tu, bila diorang walaupun itu ada dialog, tapi diorang dapat diorang tak pandang each other kan, diorang belakang macam tu. So macam soalan saya yang next ni, macam apa untuk next of filem lah, contohnya sebab dia dah kira keluar comfort zone, adakah nak get back to more dialog lagi, ataupun nak still stay of this comfort zone yang visual storytelling lagi? I think for next one, sekarang adalah nak start tulis for next short film. Actually dah ada treatment pun. So far sekarang ni tak ada exactly nak macam
keluar. I think it's just nak buat benda baru tu ada, still ada lagi. But the style of storytelling sekarang as for now, in the writing process rasanya macam sekarang ni nak try tulis ikut feel dulu kot. So I mean like bila dah dapat first draft tu, bila dah tengok first draft tu, baru from there baru macam okay, how subtle we want to go kan. Dari situ baru kita try to tengok lah balik macam okay, macam mana nak, adakah nak subtlekan lagi ataupun macam nak go in between, maybe tak nak subtle sangat tapi at the same time nak orang faham juga ke macam mana. So that's something yang memang akan decide later lah kot, I guess. I mean tak tahulah proses orang lain macam mana kan. It can be in so many ways, but for me sekarang ni rasanya macam ada from my mentor yang I macam I have session dengan orang cakap macam as for now, you know, the advice macam bila tulis first draft tu, just go with your guts lah kan, your instinct kan, your feel tu, bagi feel tu dulu. Don't be so technical sangat nak fikir pacing ke apa semua, strata permainan tu macam mana. Just, you know, just try to bercerita dululah sekarang ni. So but I think after I did Rahasia ni, and from there adalah a few project lain kan yang buat, and then from there macam dah tahu macam kadang-kadang kita tulis tu ada dialog, and then bila tengok balik macam ni tak ada dialog kot, ini we can you know, we can bagi this information through shots ke, through permainan emosi characters tu ke, apa benda blocking ke, whatever lah benda tu macam macam dah sort of lah dah recognize macam okay, macam mana kita nak shape this scene punya permainan. So yeah, so benda tu macam tu lah. So tak adalah cakap nak keluar daripada comfort zone tu, tapi of course lah for the next one ni macam nak buat something new, but tapi maybe bukan in term of storytelling, tapi maybe in term of characters ke apa ke kan. So benda tu yang macam nak try to experiment benda-benda lain pula lah. Faham. So, macam selalunya orang kata bila menulis satu cerita ni, orang kata just tulis dulu kan, orang kata. So betul. Sebab kadang kita fikir buang-buang tak okey kat, so better kita tulis dulu baru kita fikir cara untuk susun yang baik lah. Waktu baru fikir ada duit tak nak buat kan. So macam ni sebab fasa saya rasa bajet dia tak berapa besar kan bila fasa tu dibuat. Dan BMW yang ni Rusia ni kira 80,000. So rasa overwhelming tak? Macam apa cabaran bezanya shooting fasa dengan shooting Rusia ni, sebab dua memang bajet besar bajet kecil lah. Ada overwhelming ke apa cabaran dia semua tu lah? Obviously sangat-sangat overwhelming lah. Imagine fasa tu buat dalam, aku rasa dalam 1,000-1,500 je. And then dapat 80k tu macam wow lah juga, macam weh, nak buat apa ni kan, dia jadi macam tu lah. Macam tapi bila dapat 80k tu, memang I thought of macam I want to do something macam about Mahmiri ni dah ada like few years dah. So macam, tapi masa tu memang rasa okay, kena simpan benda ni with the right time, the right budget, maybe boleh buat. And then bila alhamdulillah bila menang BMW tu, terus macam malam tu bila duduk lepak dengan Bujuk, dengan Pidosan, and adalah some of the our friends malam tu bila lepak mamak, Bujuk terus tanya macam Mi, nak buat cerita apa ni kan? Tu macam time tu terus dah fikir macam aku nak buat cerita macam ni lah. Bujuk ni beritahu dia kan. Tu dia, Bujuk pun macam aku pun tak pernah tulis cerita macam ni kan. So time tu lah macam kita nak explore sama-sama, belajar sama-sama kan. So tapi itulah bila dah macam dapat 80k tu, of course lah it's kita kena try to control jugalah. But this is like experience for me lah to learn macam how to control the budget at the same time with the script. Tapi biasalah bila tulis tu kita tulis ikut nafsu dulu kan. But of course overwhelming, kru besar, shooting days pun for this short film 13 scene sampai 2 hari 3 hari tak ingat lah. So macam agak overwhelming, but I think best dia ialah macam kita ada macam in term of time tu, macam untuk main 1-2 scene tu kita ada masa banyak kan. So macam best lah, rasa macam buat filem lah juga tapi 13 scene je kan. So macam tu lah.
So agak rasa best lah bila ada time kita nak berkarya tu pun. Tu pun still ada, of course bila masa shooting ada challenges yang kita orang kena hadap, yang macam biasalah, that nothing is, tak ada benda yang akan go smooth sailing kan. Even prep macam mana pun, kita orang dah pre-pro macam mana, dah prep macam mana pun, of course ada. But it's belajar macam mana nak bekerja dalam in a proper way of working lah, to be honest. So itu pun satu benda yang sangat best, and macam apa orang kata, macam selalunya bila in industry, I heard that so many people macam rasa macam tak ada time, when creativity needs time, but when it comes to this macam rasa macam wah, kita ada time, kita ada duit, so rasa macam and then that's why boleh buat something yang best lah, at least for me lah, rasa macam okay lah, dah best ni, walaupun tak perfect, rahsia ni pun still rasa the experience of working in that condition tu, rasa macam alhamdulillah lah, bersyukur lah dapat rasa benda macam tu. Hopefully akan ada banyak-banyak projek je dapat rasa the working condition yang macam tu lah, healthy kan. So tu lah beza dia bila buat short film yang 1,500 dengan 80,000 kan. So macam apa challenges dia yang macam bila buat short film ni, dia bukan beza lah, but apa challenges yang hadapi lah, macam time shoot ke, time pre-pro ke macam ke semua smooth sailing dia? Masa shoot rahsia ni, bila writing tu pun dah challenging juga sebenarnya. Masa tulis dengan bujuk mula-mula, and then suddenly macam bujuk dia kena masuk buat feature. So masa tu dia dah busy dah, dia tak free, and then masa tu aku decide untuk get help from Pidosan lah, untuk tulis sama-sama kan. And then from there actually bujuk dah buat tu, dah macam dah structure treatment tu dah macam agak lock dah lah. Bila buat Pidos ni working from treatment juga, tapi belum go full draft lagi, but from treatment nak bagi kita macam bila duduk Pidos juga, kita tengok macam okay, angle macam mana pula kita nak buat cerita macam ni kan. So, and then from there lah buat. So agak mencabar because of how we want to go direction for this film kan. Kita nak visual storytelling, kita kena banyak study, bukan sekadar nak buat cerita je kan, tapi cerita yang kalau boleh macam I don't know if let's say in next 5-10 years short film ni boleh jadi something yang orang boleh tengok, boleh learn from kan. So kita ada that goal yang macam kalau boleh kita nak ada banyak lagi cerita-cerita yang you know, a good visual storytellingnya short film lah. So itu pun dah satu cabaran. And then bila masa of course masa prep pun, masa buat research, and then tu pun banyak juga challenges dia, because it's something yang bukan kita familiar kan, especially when it comes to the language. So language tu satu benda yang sangat mencabar lah, sebab bahasa Mak Mary kan. So kita pergi sana a few times kan, pergi Tanjung Sepat tu, duduk dengan diorang, ada cikgu bahasa lah, dia punya macam ketua kampung kat Tanjung Sepat tu. So dia bukan ketua kampung, tapi macam AJK lah kat sana. So duduk dengan dia, and kita orang macam rehearse dialog tu, tengok balik betul ke tak. So bila pergi balik ke Pulau Keri, ada macam perbezaan pula kan, dia punya dialek diorang apa semua. So kat situ lah macam okay, kita nak ambil yang mana, nak main yang mana kan. So itu research punya proses lah, progress. And then lepas tu prep semua okay lah. And then masa shooting okay. So far masa shooting tu semua 1 hari ke 1 hari setengah tu okay. Second day malam baru kita ada problem. So masa shoot hutan tu sebenarnya kita ada 4 jam je untuk shoot 2 scene besar tu. So it was very challenging lah untuk kita orang yang macam, tapi alhamdulillah kita ada pemain-pemain yang sangat hebat, macam Abang Wanji sendiri, Hanzali ni sendiri, even adik tu pun sangat membantu lah. So kat situ memang kita orang macam ada 4 jam je, disebabkan kita orang ingat kita nak buat permit. So rupanya
Rupanya nak jadikan cerita, staff ranger hutan tu dia deal macam backdoor lah, lebih kurang macam tu lah. So nak Betul jadikan juga cerita kan. so nak jadi, tapi kita orang dah bayar semua tau. So lesson learned duit lah, dapatkan permit, dapatkan surat betul-betul, barulah kau pergi shooting. But yeah, it's a learning process lah untuk kita orang. Kau bayangkan kita orang masuk lori yang ada genset besar apa semua tu, yang buka lampu apa semua kan. So macam kantoi lah dia punya tak tahulah dia punya ketua ke ataupun staff lain datang ronda tengok, asal ada shooting ni kan, tak ada maklumat apa-apa pun apa semua kan. So adalah kat situ, at the same time producer try pergi deal, at the same time kita running juga shoot, tapi lala dia bagi kita orang macam dalam 4 jam je. So 4 jam by 12 macam tu kita orang dah kena tutup semua genset lah. So everything was really macam one take je, macam tak boleh nak to take tu, tengok macam mana kalau tak boleh nak to take unless macam kalau aku tengok shot tu macam ni tak boleh teruk sangat ni kan. Tapi performance wise semua okay. So kat situ aku as a director aku kena belajar untuk compromise. Macam ini some of directors yang ada bagi nasihat kat aku, yang senior lah, yang macam cakap, one day Syahmi kalau kau buat long form macam kau tak boleh nak score semua benda. Especially macam projek tu tak ada budget kan. So ada certain scene je yang kau boleh score, ada certain scene kau kena compromise je. So that's when aku macam okay, aku kena, walaupun shot ni besar gila tapi aku kena compromise, and it's that's why pre-pro and prep is really important to you, that so that kau tahu dah apa yang kau as director, apa yang kau perlukan kat situ and apa yang kau boleh compromise. So agak crucial lah kat situ, yang macam aku terus macam okay, take ni, okay, cut ni, balas kat sini ni, shot sini saja, running ni. So teamwork kat situ pun agak-agak sangat-sangat crucial lah, where everyone, that's when your teamwork akan di test lah kan. So semua orang, adakah ada yang akan nak mengamuk ke, adakah ada yang macam dah malas nak kerja ke, but okay, semua orang try to give the same energy, sebab semua orang tahu macam okay, kita ada masalah sini, and kita kena sama-sama berjuang lah buat benda ni kan. Kasi jadi lah. So yeah, and then other than that, masa shooting tak ada apa-apa masalah sangat, Alhamdulillah. Kat situ je yang masalah yang aku pun personally kalau tanya aku macam ralat lah sikit, but ya, kita ni hanya mahu merancang je kan. Macam mana kita merancang pun akan jadi juga, akan ada problem juga kan. But that's when the moment yang akan test kau as a filmmaker, macam mana kau nak hadap benda ni kan. I think semua orang akan lalui benda ni lah as a filmmaker. So aku dah rasa macam masa tu macam rasa sangat-sangat down, yang rasa adakah projek ni akan fucked up apa semua kan. Tapi kau as a someone yang lead the whole army ataupun yang bawa kapal tu, kau kena lawan lah benda tu. Kau tak boleh nak ada mental game, kau kena kuat lah. Kau kena figure out macam mana nak buat benda ni. Kau tak boleh nak melata, kau tak boleh nak salahkan siapa-siapa pun kan. Aku tak boleh nak salahkan PM ataupun producer, sebab dia pun tak tahu kan. So I think blaming game won't work lah kan. So it's just kau kena fikir, okay, macam mana aku nak solve benda ni kan. So yeah, benda tu sangat-sangat mencabar lah masa tu. Sebab dua scene tu sangat-sangat besar sebenarnya. Sangat-sangat besar. Sangat-sangat. Kita orang masa pergi prep tu, Reiki kita dah rehearsal lah dekat location tu sendiri. That level kita orang punya prep. Yang lalas jadi macam tu juga kan. What to do man. Tapi Alhamdulillah prep tu pun walaupun tak dapat exactly macam kita nak, tapi prep tu sangat bantu. Sebab aku dah tahu shot and blocking semua, cutting semua aku dah tahu macam mana. So benda tu sangat-sangat bantu, Alhamdulillah lah. So bila kita orang balik buat post pun, yang scene lain tak susah sangat nak jahit. Yang kat situ je macam, sebab kat situ location dua scene tu ialah nak menyambungkan cerita tau. So kat situ yang macam shit, bermasalah gila ni kan kat sini, dua scene ni kan. Tapi Alhamdulillah lah, we try to jahit and dapat lah. Benda tu macam Basil seorang editor yang sangat bagus, yang faham storytelling, and a few people yang ada kat situ, Izman, producer, dengan Pidosan sendiri pun turun masa tu for editing. So kita duduk and discuss lama juga lama like sampai pukul pagi lah untuk settlekan scene tu je, sebab scene tu paling
bila cutting tu macam kita rasa sini masalah lagi ni kan, sebab shot pun tak ada ngam-ngam je, kita tak ada shot lebih. So yeah, that's why pre-pro is really important lah kan. If benda tu fuck up dekat kau punya set, at least kau dah prep and kau at least kat situ kau dah tahu macam mana nak tukar benda, divert benda ni ke macam mana, or solve gitu lah. So yeah. Macam basically orang filmmaker ni, orang kata dia kena plan betul-betul, and at the same time walaupun plan pun kena tahu jadi problem solver yang baik juga lah basically. So Betul, setuju. so macam soalan next, sebab tadi ada mention pasal pelakon semua. So macam mana tiba boleh decide nak ambil Hanzalini dengan Wan G Alsandi tu? Okay, aku personally masa tulis skrip, aku tak pernah macam bayangkan pemain tu siapa lah, sebab personally kalau tanya aku tak kenal ramai pelakon lah kan masa tu lah. So aku rasa macam tulis je lah dulu kan, tak ada nak fikir siapa pemain dia, sampai skrip tu dah hampir dah siap, treatment tu dah lock, and then dah start first full draft tu, baru aku macam okay, dah start membayangkan siapa dia ni kan, siapa pemain-pemain dalam ni kan. So untuk karakter ayah dia tu, aku dapat dululah. Aku dapat Abang Wan G. So masa tengok the character design apa semua tu, how we mold the character, bayang-bayangan dia tu aku dapat masa aku ternampak satu klip scene madu. Tele ke Super Tele aku tak ingat, tapi Tele lah, satu filem dekat TV lah. So madu nama cerita tu, ada satu scene dia sekolah kan, bukan sekolah dia bagi nasihat lah, kata-kata yang jenis orang tua yang tak banyak cakap, tapi bila bercakap tu benda-benda keluar pada mulut dia tu penting. So and then bila tengok permainan dia dalam scene tu, aku rasa macam terpanggil lah kan, memang okay, rasanya Abang Wan G dah ni karakter ni kan. And then untuk Samri tu aku ambil masa juga, sebab aku rasa macam okay, ni anak orang asli, apa look semua dia kena macam ni apa semua, very very kena nampak lah kan macam anak orang asli kan, dia tak boleh nampak fair, tak boleh nampak uh, hero-hero, and then at the same time aku pun tak minat lah, main aku ialah orang yang nak kena fair, perfect kan. So aku nak benda tu real, and if dia tak perlu perfect, dia tak perlu perfect pun kan. So tapi yang penting dia sesuai untuk karakter, perfect pun kan. So masa aku tengok Hanzalini kat mana aku tengok masa tu aku tengok Air Force ke tak salah aku. Aku tengok Air Force, lepas tu aku rasa macam siapa dia ni lah, macam tak banyak cakap lah, tapi bila keluar dia penting. Aku dalam filem tu yang aku paling boleh ingat dia. So aku rasa macam siapa, patut kebetulan pula dia memang kawan dengan Pidosan kan, dia kawan-kawan circle dia orang ni kan. So aku pun tanyalah Pidos kan, minta tolong Pidos kan, tanya ni lah, tolong tanyakan apa semua, share skrip dengan dia berminat ke tak kan, apa semua. And masa tu aku minta dia potong rambut tau sebenarnya. Sebenarnya rambut dia panjang. And scene tu yelah, scene tu Sambi kerja korporat kan rambut panjang kan. So and then tapi bila dia baca skrip tu apa semua, dia duduk dengan aku, and then dia decide macam rasa cerita ni menarik, karakter ni dia tak pernah buat, and dia this is that was the first time dia lead, dia jadi lead. Sebelum ni dia tak diberi peluang kan. So and aku believe that semua orang deserve a chance lah kan. And dia pun bersetuju, and dia bersetuju untuk potong rambut tu lah. Dia rasa macam okay, memang perlu potong rambut tu semua. So that's when we got gather the main lah kan dalam cerita ni, which memang Abang Wan G dengan apa Hanzalini lah. And aku pun tak tahu Abang Wan G ni pemain teater apa semua kan, and working with this talents, aku rasa macam the process tu best bagi aku. Macam aku tak pernah rasa lagi dapat kerja dengan pelakon yang try to get into character. Macam Abang Wan G sampai pergi sana, tengok how ang pakcik yang buat mask tu duduk kat situ kan, apa benda dia, cara dia pegang tu lah, apa semua, cara dia bercakap, which sebenarnya memang tak jauh beza dengan karakter ayah Sambi tu, yang tak banyak cakap kan, bila cakap benda-benda penting je. So orang yang very traditional man kan. So yeah, from there lah dapat that's how aku dapat
dapat idea of calling Abang Wanji dengan Hanzali ni lah. Macam saya pun kena lah dengan filem ni. So macam saya rasa macam memang dapat pelakon yang sesuai tu benda yang terbaik lah untuk satu production tu. So nak tanya macam mana apa tips-tips Syahmi kan dekat filmmaker-filmmaker lain ke pengarah-pengarah muda ke apa untuk mengarah pelakon ni, especially dalam visual ke dalam dialog ke, like how do you direct the actors lah? How I direct the actors lah? Hmm. Basically, kalau tanya on set tu aku tak ada dah macam okay, bila we talking about Rahasia, aku rasa bila on set tu aku dah tak perlu nak banyak macam nak kena bagi input sangat, sebab aku rasa sebab prep Saya dah tahu aku lah. dengan diorang dah I think not to say perfect, but the time that we had tu I think good enough dah untuk kita orang apa buat untuk faham the character, the permainan kan, kita orang ada discussion gitu. So the process is really important. So bila kat set tu aku macam perlu macam touch up sikit, ataupun aku rasa macam if ada input lain ataupun tiba-tiba aku rasa macam nak try sikit benda lain, baru aku macam rasa aku akan bagi tahulah kan. Tapi benda tu anyway it's on, normally it's based on perbincangan. Aku tak ada suruh. Aku macam pergi, aku bagi dia satu macam thoughts of what if benda ni macam ni, kau rasa macam mana. So if kita orang ada that bouncing kat situ sekejap yang macam dia rasa macam dia faham dia tu and aku pun faham, willing, and I think okay, try bagi kan, and then dapat lah. Kalau dapat, kalau tak dapat it's okay, at least apa yang dah di plan sebelum ni dapat. So normally macam tu lah. Tapi if project yang tak prep sangat apa semua, akan banyak kerja lah dekat set yang macam nak kena rebrief banyak kali yang so nak bagi orang tu faham betul-betul. So I mean it's different, tengok situation lah, senario berbeza lah. So ada soalan sikit pada orang, Nabil. Soalan dia, apa influence luar filem yang inspiredkan filem ni visual Rahsia ni? Visual Rahsia ni macam okay lah, satu ialah memang Tree of Life tu satulah. And then yang lain tu aku tak ingat. To be honest aku tak adalah macam nak buat rahsia ni, aku tak adalah macam aku nak buat rahsia ni macam this film exactly. Tak ada pun macam okay lah, aku Tree of Life is one of benda yang aku tengok, yang sebab masa tulis tu aku dah terbayang scene yang Tree of Life kau dekat pantai semua tu kan. So that one is obvious lah, but other than that, of storytelling, shots tu apa semua, bagi aku it's a mixture of cinematographers ataupun directors punya storytelling style yang aku dah tengok, aku suka. Contohnya Dennis and Roger Deakins punya style bila diorang bergabung, yang macam camera movement tak perlu banyak sangat, but minimal punya benda tapi impact dia besar. So benda-benda macam tu yang aku try to achieve lah dalam rahsia ni, and at the same time tak nak macam trying to hide sangat. So itu bila buat rahsia ni, benda-benda tu ialah benda-benda yang substance yang aku dah tengok. Benda tu terkeluar sendiri dengan secara tak sengaja, bukanlah secara tak sengaja, benda tu terkeluar sendiri pada apa yang aku dah telan sebelum ni. So dia terkeluar kat situ, so tak ada macam aku pick point of ambil sini. Tapi ada reference of daripada painting lah, yang macam actually local painters juga. One of it is Bayu. So adalah some of paintings yang aku tengok yang macam sebab painter kan dia ada storytelling yang lagi lebih jelas kan, of how dia nak portray things in one picture. Sebab tu lah, macam bila buat rahsia ni kita macam okay, try to back to basic, what is cinema is painting kan. So itu one of the elements yang aku try masukkan, yang macam painting pun kita ambil painting lokal, painter lokal yang kita nak try capture ni macam mana. Tengok painting yang ada ni, macam mana dia punya diorang buat ni, kenapa diorang buat macam ni. Kita boleh sampaikan cara yang sama, adakah dia punya story sama tak, ada visual dia sama tak, dapat feel sama. So macam tu lah, tak adalah macam handpick filem mana sangat kan.
Sebab aku suka ada some of directors yang aku suka. Contoh macam tadi Dennis Fincher. So adalah cinematographer pun macam Roger Deakins aku suka. Aku sangat suka Roger Deakins sebab aku rasa dia punya cinematography dia tak terlalu mencuba sangat. Tapi sangat impact of storytelling tu sangat besar. So that's one of it lah kan. So yeah. Dia in terms of shot kan, mostly from Syahmi sendiri ke banyak macam saya shot nak pada DOP je ke Uh, ke Faham? bincang-bincang dulu? To be honest, for now kalau daripada awal lagi ialah memang mostly daripada daripada aku sendiri, sebab aku yang buat storyboard tu, aku yang akan cari mood dia, aku yang akan aku akan set the tone apa semua kan. And then from there bila aku dah buat storyboard apa semua, mood board semua, baru aku macam duduk dengan DP. So akan if dia ada ideas dia nak bagi, if aku rasa macam that thing suits the story, aku akan beli je kan. Kalau tak, kita try to cari ataupun ada je kita try to cari two way solution pun boleh juga. So tapi my style of working adalah aku selalu come up with storyboard yang aku dah macam okay, dah susun cutting lah sebenarnya. So aku sebab aku dulu pernah buat kamera, editing pun aku buat juga. So benda tu dah ada dah macam dengan aku yang macam at the same time it helps lah. It helps yang macam DP pun terus macam faham apa benda aku nak. So it helps a lot lah. Macam kita tak ada macam nak try and error sangat. Kita mau terus macam solid with our decision, macam how we want to make this thing macam mana kan. So normally macam tu lah, macam tu. Faham? So macam memang kalau dapat DP pun mesti kita dapat DP yang dah tahu apa yang kita nak bila kita tunjuk something. Apa So dia? Sorry? macam rasanya bila kerja dengan DP tu pun mesti tahu apa yang kita nak bila dah tunjuk storyboard tu semua. Yes, betul. Kefahaman antara DP dan director tu sangat penting lah untuk membuatkan projek tu berjaya lah bagi aku lah. So kita ada soalan pada Ifan Daniel. Dia tanya, tak ada rasa nak buat dokumentari ke lepas ni tentang culture Mahmeri ni? Doku hari tu aku ada buat lah dengan Yahoo Singapore. But if nak buat doku, I think aku nak buat benda yang maybe different story pula kan. Sebab yang ni dah buat doku, short film pun dah buat. I think next aku nak buat maybe something different pula. Because I think kita kat sini macam banyak cerita lagi yang kita tak ceritakan kan. So yeah, I think that's how I see lah right now. So faham. So apa next? Apa project next untuk Syahmi? Project next as for now adalah buat iklan kecil-kecil, but in term of macam short film ada actually I have right now 2 short film right now. Macam satu tu dah start tulis, satu lagi is just macam idea yang lingga lah, yang macam dia tulis sikit-sikit lah, but tapi so far macam dah tahulah cerita tu nak jadikan macam mana kan. Cuma tak ada time lagi nak tulis tu sebab nak settlekan yang the short film yang tengah tulis ni dulu. So other than that, long form macam um, masih mencuba untuk buat um, feature film ada juga, feature for OTT pun ada juga, but that one still dalam proses lagi lah. Hopefully boleh jadi kenyataan when bila sampai masanya lah kan, insyaAllah. So kita try buka soalan dekat orang lain, siapa-siapa yang nak tanya dekat Syahmi Norsan. Sorry apa? Nak tanya orang lain, kita buka sesi QnA kepada orang lain. Boleh silakan. Dan Tanya
Hi, Mr. Syahmi. I'm Nick Laren. So yeah, it kind of inspired me to make a film like about our local culture. Actually, we have a lot of culture that we like. In Malaysia, we haven't like make a story about it. And also, yeah, I do love the visual storytelling. I think that, you nail the visual storytelling because, in us as a film, in a film school, our lecturer always tell that show don't tell. I think that you nail, the visual storytelling with minimal dialogue, and also the production design is minimal, and yeah, I do love it, and it tells a story. And yeah, I have a question. So, me as a like a mature filmmaker, right? I would say, how do you like deal with the child actor and also like old actor? Because like us as a film student, right? We struggle to like directing those kind of people lah in on set. So yeah, Hello, Nick. Thank you for your question. Sorry again. Child actor and child actor and old actor. okay. Old actor, I go with old actor first lah. Old actor ni macam it depends on what kind of actor that you got. Kan macam ada actually we kita ada banyak je pelakon-pelakon tua yang okay if tu ialah proper pelakon yang yang you know the proper talent lah kan, not macam the just you ambil kat mana-mana je kan. So tapi bila working with the normal extra talent ni, sometimes you need to be patient lah. Macam you have to know macam how can you get the best from them lah. So kadang-kadang you kena it's how you explain things to them. Yeah, it's gonna be a lot of effort lah. I'm not gonna lie about it lah. So because you can't like macam tiba-tiba dia yang tak terror sangat berlakon, tiba-tiba you expect them to be Bron Palare in a day kan. So but that's where your job comes in lah. You have to comes in and maybe with your AD, and you have to you have to tune one by one lah, from take to take lah. So kadang-kadang dia akan jadi banyak take. So kadang-kadang dia dah okay on expression emotion dia, blocking dia pula tak tune, dia kadang-kadang terlalu calculative. So that's when you have to what I say, you have to tune the talent tu. Tapi kadang-kadang kita tak ada time, and kadang-kadang you have to, even though you have try your best pun, kadang-kadang macam it's hard lah. Tak, unless this talent yang macam, let's say you want to make a short film, you recognize one talent yang macam okay, you cast one talent, you say nak ambil dia. So that's why the prep with the actors tu important. From there you know okay, he's not Bron Palare, so you need extra work from there. So you pilih you nak extra work on set itself, or you want to extra work before you shoot. So the smart way is, I think you rehearsal and prep lah with the actors tu before you shoot kan. So kadang-kadang that's if you do like commercial tu, kadang-kadang memang it's tricky a bit lah, that one. And in child actor pula, when it comes to child actor, I think I don't have many experience lah with child actor. Ada lah tapi tak banyak sangat. But I think child actor ni agak tricky, especially lagi dia umur muda, lagi susah sebab even dekat US pun, Hollywood pun diorang ada undang-undang yang macam they cannot work more than, I can't remember how many hours, macam tapi tak lama pun, like 6 hours I think, tak sampai 8 hours pun kot. But you can check that again later. But yeah, so kanak-kanak ni dia punya masa and focus dia sangat limited, yang kadang-kadang kena ada parents on the set. Actually budak tu pun lagi bukan proper actor, yang you have to sabar. Kadang-kadang lagi yang bukan proper actor ni, you kena sabar, macam dia tak pandai nak, kadang-kadang you suruh dia happy pun, kadang-kadang happy tu look stiff kan, stiff. So it's how you have to mold tu different way pula daripada actor-actor yang tua ni. Macam you have to be macam cikgu tadika lah, sort of.
how I imagine myself selalu macam okay kena imagine ni macam mana dapat gula-gula happy. So you have to bagi input juga kat diorang, tapi in a different way. You have to understand how the kids thinking pula. Different age, different mentality and thinking kan, psychology. So that's where you have to know how you tengah handle orang yang umur macam mana. Dia ni karakter budak ni macam mana. Dia adakah budak ni jenis happy, jenis budak ni jenis moody kan. Kalau you work with proper talent atau proper actor, maybe tak susah. Cuma you have to, dia tak boleh kerja lama lah. Kalau dia kerja lama, dia akan performance dia akan drop. Kita pun, adult pun akan drop performance kita bila kerja lama-lama. Just imagine budak-budak kecil kan. So dia akan lagi cepat drop and lagi moody and tricky lah. Benda tu, that part is tricky. So bila ada child actor ni, you dah kena tahu dah, okay, dia punya hari ni scene dia berapa jam dia nak kena dekat set apa semua. So benda tu you have to dah kena plan lah dengan AD ke producer. So yeah. I see. Thank you, Mr. Syahmi. Alright, thank you Nick. Saya pernah tengok orang mengarah untuk child actor. Film yang part sedih, selalunya orang kata bayangkan tutup mata dan bayangkan sebelah selipar depan rumah. Itu paling basic lah saya nampak. Macam ni lah, kayak motivasi lah. Sedikit motivasi. Even kadang-kadang if you nak bagi mood dekat dia dulu pun okay kan. Certain kadang-kadang bagi music sedih-sedih sikit ke apa pun boleh juga. I think there are so many ways lah. Aku pun tak adalah pandai sangat, but based on my experience macam tu lah. But macam untuk direct characters dengan actors biasa contohnya, kita still bawa dia kepada prep before shoot ke? Ke mesti akan prep juga kan? But adakah dia orang akan remember benda tu on set nanti? Macam mana nak cakap pasal prep ni? Prep ni akan ada kalau projek tu projek yang berduit lah. Tu je lah aku cakap. Of course, if ada duit, we can prep, we can prepare the talent apa semua kan. Macam dekat luar, macam what I heard, macam dekat Thailand, dekat Indonesia, prep is really really important, yang sampai tahap yang diorang rehearsal yang masa pakai baju macam datang fitting tu, diorang dah buat rehearsal lah kat situ. Rehearsal dengan DP sekali. So just imagine kau dah ada that prep punya level yang macam tu. Bila dekat set tu kau dah macam tinggal nak tweak sikit-sikit je. So that's why prep is important. But what I know sekarang ni dekat Malaysia, kita ada masalah yang I don't know, producing ke studio punya masalah yang maybe tak ada duit, kita tak ada budget untuk prep, you know. So kena this is effort lah. Kadang-kadang maybe director tu kena pergi sendiri jumpa the pemain-pemain tu. Kadang-kadang pun diorang pun ada jadual busy ke apa. So susah lah benda tu. Macam benda tu kalau tak ada budget, and from there you have to work with your actors, macam are they willing to prep with you kan. So benda tu yang agak merusingkan, and I don't know like aku harap kalau aku, to be honest, kalau aku nak buat feature, aku akan try to give some amount of money untuk prep, especially dengan actors. So that is, I think that is one of our major problems lah yang ada dekat Malaysia ni. Prep ada, kadang-kadang ada prep, kadang-kadang prep tu pun tak cukup, tapi at least ada prep lah. Kalau boleh, kalau prep tu solid, lagi bagus lah kan. So yeah. Sebab kadang prep ni perlukan masa perlukan duit. So like if you want to prep like 1 month before shooting kan, lagi filem tu filem action, so of course aku kena keluarkan duit gaji diorang macam sebulan. So kau imagine kau you have to pay A-list actor yang kat Malaysia ni, maybe harga dia I don't know kan, aku tak tahu, tapi tak murah kan. So berapa kau nak bayar diorang sebulan tu? So yeah, it's all about money lah kan. Production ni berjalan atas duit lah sebenarnya. So thank you. Kita akan buka lagi soalan-soalan QnA. Kita buka lagi sesi QnA. Siapa ada soalan untuk Syahmi? I have another question. Okay.
Okay, since you said that you don't have don't have much time for that scene in the hutan, right? So like you have to compromise some scene that you have to sacrifice lah basically some scene that some shot that or you want this, you want that. So how do you like merge all the time or in that particular times to like you nak nailkan this scene juga. And then second question, I would say you said that you pernah work with like small budget, and this one is a big budget. So how was your experience working between small budget and big budget? Alright, thank you, Nick. No problem. You can tanya je if you want. Anyway, okay. So your first question about tadi hutan tu kan. Okay, good question. So luckily it's a forest. So kita orang pusing mana-mana pun dia nampak sama je. But yeah, but still, to be honest, I'm not satisfied with the lighting because that's not what we wanted lah. But it is what it is, and we just shot it like macam shot tu semua memang basic je. We cannot like macam try to kita nak shot yang ada tracking yang macam ni, yang movement dia macam ni, yang kita nak buat blocking dia, blocking besar sikit ke apa ke, tak boleh. So everything has to be simple as possible, as quick as possible. So and then again tadi I said luckily it's a forest and we just main pusing sini pula jadi main pusing sini sikit kan. So dia macam kat situ je. Kita orang tak perlu nak pergi jauh-jauh pun. But yeah, like I said, it is what it is, and we have to be. I have me lah myself. I cannot like layan my ego macam nak sedih sangat ke, tak apa benda aku nak ke, like I have to compromise macam okay tak apa. Maybe like my AD even said to me macam it's okay Syahmi, if I think the magic is gonna be in the editing. So you have to trust that lah kan. So you because we prep ourselves betul-betul lah. So benda nak jadi and then I have to compromise and then hopefully in the editing ada some magic akan jadi ke apa, I don't know, but still I have to know what I have to get lah from the scene kan. Yeah, so macam tu je lah. Macam okay dah dapat ni cukup, okay dah dapat ni cukup, tengok balik shortlist apa, tengok balik script apa, screenplay apa semua, okay dah cukup, then we can move on lah, balik lah from there. So yeah. And then your second question, okay apa, how does it feel? Okay, so to be honest, like I said tadi, dah jawab tadi sebenarnya, tapi it's okay. Working with low budget and when this actually is a big budget lah for a short film. I think the differences adalah macam the creativity can be more lah. I think we can apply more things that we wanted to do. And then the working environment lain, working style pun lain, and I can work in a more proper way. So like I said tadi, bila ada ramai orang, we can work in more proper system kan. So macam cakap dah rasa macam buat feature film tapi macam 13 scene je. So that's the difference lah. Itu beza dia yang dapat rasa. And then ada juga minta advice daripada all the senior filmmakers, macam ada yang pernah shoot luar, tanya dia orang macam macam mana production luar shoot, like how the system how the environment how they approach things kan. So benda-benda tu yang kita orang buat, yang kita orang macam apply in the project. We try to be proper as possible lah, to be honest. So yeah. I see. Okay, I have another question again. Yeah, please Nick. Okay. Okay, Mr. Syahmi, I believe you are Malay. Okay, and then you make a story about orang asli. So how was your experience like along your research doing the story? Yeah. And then another not I think not a question. I think I don't introduce myself properly. I'm Nick Laren. I'm a Unimas cinematography student from Unimas. So I think that perhaps maybe I can work together with you also in the future. I would say, yeah, I think this is an opportunity for me as well. So
like perhaps we can work together. At least me, I want to experience working like in the film industry, right? So I want to take that experience, like maybe perhaps from you as well lah, macam tu. Because I'm from Sarawak, so like even me as a Sarawakian itself, we have a lot of culture that hasn't been told, become a story in the film. So yeah, I think it's a good opportunity lah as well. Yeah. Alright, thank you, Nick. Okay, first of all, I'm a mix. Ya, tak ada. Okay, I'm like tadi ada cakap dengan diorang like as a person I love cultural things lah. Macam whenever I go, macam pergi Sabah Sarawak ke, pergi even Semenanjung Malaysia kan. Kalau pergi luar tu lagi best lah, like more orang luar cara hidup, cultures, belief semua tu. I really enjoy those kind of things when I mana-mana I go lah kan. So bila especially I really like there's one time I went to Bali and I saw Barongan punya show kot. And then I stand there dekat dia punya macam theater punya tempat tu, dewan dia tu, macam tengok those people yang participate in the show. You can tell like daripada sekolah rendah sampai ke orang tua. So that's how they preserve their culture and belief. Their culture lah actually. Their identity, yeah. So macam ada rasa jealous tau. So ada rasa cemburu yang macam kenapa kita tak, bukanlah kita tak ada. Why dekat Malaysia ni kenapa kita tak nak cerita tentang cerita kita? Every time kita buat filem kan, kita mesti nak jadi Hollywood. Kenapa? I think that's personally I think that's our problem. And then that's why film like Abang Adik works, because it's a Chinese film. And tapi macam kenapa orang macam aku as a Malay, aku pergi tengok, aku boleh rasa relate, aku rasa it's really close to me because it's a Malaysia story. So benda yang kita tengok hari-hari, benda yang kita rasa hari-hari. So benda tu yang macam, dude, I want to see a film in Malaysia yang macam ni. And like last time I watched Bunuhan yang yeah, this is Malaysia, man. This is Malaysia. We have stories lah. Kenapa nak kena tunggu orang luar daripada Hollywood ke apa datang buat cerita besar raja? When kita Malaysia sendiri ada benda tu. Kenapa? And diorang buat like really good film. Kenapa kita tak boleh nak buat? So I have this always with me, like macam since macam bila tengok how Indonesia punya film and culture and apa semua, they developing macam mana, like how diorang angkat budaya into the cinema and how diorang angkat cinema tu sendiri. And dude, we don't even have hari apa? They have like hari cinema national. Kita ada, kita tak ada. So dia macam ada bukan jealous yang tak baik, tapi jealous yang macam something yang macam okay, I want this to in our country. As a Malaysian kan, because we have so many, even bila aku travel pergi mana-mana, pergi India ke, pergi Barcelona ke, whatever semua, aku rasa macam diorang tak ada apa yang kita ada semua, tapi kenapa kita tak nak angkat benda tu, tak nak tunjuk benda tu, so that's when aku rasa bila kita ada something yang macam Mahmeri ni, aku rasa I feel like macam I fell in love with Mahmeri culture, macam hook terus tau, macam oh shit man, macam macam angau, macam cannot stop thinking about it. Bila habis shoot tu pun macam I have to do something about Mahmeri culture and Mahmeri people, and they have their own stories, they have their own conflict sendiri yang I can make maybe a short film, maybe I don't know, a music video, maybe a short doku yang conceptual a bit ke, I don't know. And then sampailah masa ada peluang yang because I don't want to do this bila tak mampu nak buat. I don't want to do that. I want to wait until sampai masa dia bila aku rasa macam okay, aku mampu untuk buat benda ni with the experience, with the capacity, with the capital, baru aku nak buat. That's when the call sampai bila we won the ATK grant tu lah. So masa tu macam okay, this is the time. So yeah, benda yang dah lama nak buat kan, so finally dapat buat lah. So yeah, that's how I
I terfikirlah and untuk buat the film about my Mary. And then yeah, that's it. Okay, terima kasih Syahmi dengan jawapan tu. So saya rasa kita akan menghabiskan sesi Q&A kita dan teruskan pada tayangan filem The Lighthouse oleh Robert Eggers. Tapi sebelum tu, soalan terakhir, ni last soalan untuk Cik Syahmi lah, Syahmi lah. Syahmi dah lah. Syahmi kan. So, apa ni last soalan lah, apa tips-tips Syahmi untuk filmmaker yang akan datang, filmmaker, pengarah, apa yang diorang rasa, apa yang Syahmi rasa yang diorang perlu buat? Tips aku pun tak pandai nak bagi. Tapi okay, aku share je lah apa benda aku rasa aku tahu kan. I think not just for directors lah, filmmakers lah. I think being filmmaker is not an easy thing lah, especially in Malaysia. I think kat mana-mana kot. Kita selalu complain macam susah lah jadi orang Malaysia, susah lah jadi filmmaker kat Malaysia. Tapi kat luar pun, diorang pun they have the same problem kan. Maybe they have bigger problem than us. Kan? So, I think bila nak buat nak jadi orang yang dalam buat filem ni, I think it's all about the progress lah. It's all about process. And the most important thing is trust the process and keep on learning, keep on exploring arts, exploring a lot of things lah in creative things, in art kan. So because I think film itself is the biggest art form itself. So everything that you learn every day in life ni, try to learn from that, try to progress from that, and then I think one day you gonna see yourself going somewhere lah, and just keep doing what you're doing. I think everything's about process. Jangan cepat compare yourself to anyone. Macam if let's say if you're a student right now, nanti kau ada kawan and then suddenly kau tengok kawan kau dah join this production ke whatever lah, maybe dia akan jadi AD, kau macam aku still terkapal-kapal. No, don't compare yourself to others. That is the most important thing. Yang macam just imagine me myself, macam I don't know, most of you guys maybe a film school student. Aku bukan film school student weh. Aku tak tahu macam nak tulis skrip. Aku tak tahu pun benda-benda tu, but it's the effort that you have to take from there. And kat mana kau nak kena cari ilmu-ilmu ni, kat mana kau nak pergi belajar, macam mana kau nak belajar. Kalau tak ada orang nak ajar kau, macam mana? So that's the most important thing, like macam yang membuatkan kau maybe berbeza dengan orang lain kan. The effort that you gonna give to yourself, the chance that you gonna give to yourself untuk kejar cita-cita kau, maybe untuk jadi seorang filmmakers yang berjaya ataupun seorang filmmakers dalam industri ni. So I think benda tu yang kau kena sabar and kena keep on doing it. Jangan, ramai orang yang down yang aku kenal, yang some of them yang memang give up dengan industri, give up dengan ni, give up dengan tu, aku tak ada ni. So if you complain kan, you won't get anything. So pergi buat benda. Kalau tak ada job, pergi buat passion project kan, cari opportunity. If you get the opportunity, buat betul-betul, jangan berkira kan. I know, I understand that macam payment tak besar, yes of course, lagi kau nak start kan. Orang pun kadang-kadang maybe tak nak ambil kau pun kan. Lagi like me, aku bukan film school punya student, aku tak pernah buat long form, aku tak pernah buat any long form project, tak pernah buat AD pun dengan any production sebelum ni. So macam mana orang nak bagi aku peluang? And bila orang bagi peluang tu, kadang-kadang orang nak ambil kesempatan je kat kau. Tapi at the same time, it's a win-win situation. This is your chances, man. That's your chance. Grab your chance and try to do your best. Kan, any project yang kau buat, bagi aku besar, kecil, aku daripada shoot event, aku tak pernah macam half ass punya kerja. Aku always try to give your best kan. So don't be the person yang macam alah ni lah kadar. Jangan jadi macam tu. Always be the passionate person. You love filmmaking, you love your job, so you have to do accordingly to how you love it lah, and how you want to see yourself one day. Then kau kena macam tu and be consistent. So orang akan nampak progression kau. You don't have to go and pergi jilat bontot sana sini kan. Macam Yasmin Ahmad cakap, arwah Yasmin cakap, let your job do the talking, let your work do the talking.
jangan kau nak pergi mengharap aku nak kena pergi buat networking. No. For me, there's no such thing. And aku percaya benda tu, and yes, benda tu ialah satu proses yang kau kena sabar. Because kalau kerja kau bagus, if your art bagus, I'm sure orang akan recognize kau. Lagi kita kat zaman social media ni, or everyone's gonna talk about your work if your work is good. So yeah. So believe in your art lah kan. Trust your craft, believe in your art, and always try to learn new things, to do new things. Macam for the next project, kau always try to, okay, for this project, next project ni aku nak buat benda yang lain pula. Aku nak buat benda baru, yang benda maybe lagi bagus. Eksperimen ke apa ke, whatever lah kan. So learn new things kan. If hari ni kau tak tahu menulis, esok kau belajar menulis. Esok maybe kau tak pandai lagi, but if kau tak start, kau takkan pandai sampai bila pun kan. So start, jangan takut, and jangan stuck in one place. Don't start at one chair or one position yang macam, oh aku nak jadi gaffer je kan. Belajar benda lain kan, belajar benda lain juga. So it's gonna open more opportunities for you yang one day you gonna get there lah. So I think that's my advice lah for young filmmakers. And yeah, carilah mentor, cari orang yang kau boleh rujuk, jangan buat musuh. So yeah, learn to collaborate with other people. So yeah, that's my advice lah. Okay, saya rasa semangat lah tiba-tiba malam ni. Tapi okay, malam itu. Alright. Okay. Nak jadi permanent gaffer pun boleh. Sorry, ada Irfan cakap ni. But I think if you nak jadi gaffer yang faham storytelling. Yeah, so that's what I meant lah. And try to understand. If kau try to in the set itself, bila kau faham kerja orang lain, kau akan faham. Kau takkan macam nak salahkan orang lain. Kau akan try to compromise juga each other. Tak ada macam kau jaga kau punya department je, faham tak? Kau pun tahu kesusahan orang lain, and yeah, tak rugi pun kau belajar benda lain kan. Benda ni ialah untuk kau juga kan. So yeah. Okay, saya semangat lagi malam ni. Okay. So terima kasih Syahmi, tiba jemputan kami. Thank you. Bagi tayangan filem RAHASIA. Thank you. Terima kasih sangat. Thank you semua. Alright. Thank you yang PAS sebab invite, and thank you semua yang sudi malam ni sudi meluangkan masa untuk berborak and menonton RAHASIA. So I think for now for RAHASIA kita tengah nak cari duit lah untuk submit festival luar kan. Boleh. But kalau tak ada apa-apa sangat, kalau tak ada rezeki untuk festival luar, insyaAllah kita orang akan upload je soon, maybe dekat website BMW ke apa. So boleh tengok lah in a good quality lagi ke apa kan. Macam aku tengok tadi pun aku tak puas sangat, tapi tak apa. Nanti insyaAllah ada rezeki, and maybe ada nak buat screening juga nanti. InsyaAllah ada nak buat screening with a few some of filmmakers lain juga yang ada short film lain juga. So tu pun maybe under BMW juga nanti. So kalau tak puas nanti boleh datang tengok, and maybe kita boleh kenal-kenal buat borak ke apa. So alright, thank you semua, and and have a good night, and ada jodoh, ada rezeki, kita jumpa lagi InsyaAllah. Thank you Syahmi. Alright, thank you semua.